Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 5. Pada hari ini kita akan sama-sama membuat ulang kaji bagi tajuk bahagi perpuluhan. Murid-murid boleh rujuk buku teks muka surat 88. Kita akan sama-sama menjawab soalan 7 A hingga I. Kira hasil bahagi. Soalan A, 6,453 bahagi 1,000. Okay, jadi, cikgu tunjukkan awak ada dua kaedah penyelesaian. Satu kaedah bentuk lazim, manakala satu lagi kaedah cepat iaitu dengan menggerakkan titik perpuluhan. Okay, mari sama-sama kita buat. Okay, jadi, untuk yang pertama sekali, seperti biasa, bila kita nak bahagi dengan 1,000 ataupun bahagi apa-apa saja nombor, kita perlu ada sifir. Oleh kerana sifir ini ialah sifir 1,000, dia macam sifir 1,2,3 lah. Okay, jadi, dia nombor dia 1,2,3 juga, tapi kita panggil 1,000, 2,000, 3,000, 4,000 macam tu eh. Jadi, kita akan ambil 6, sudah pasti tak ada, 600. 6,453 terus kita akan ambil terus eh. Jadi kita akan bermula pada sini. Jadi berapa kali 1,000? Jawapan dia 6,453. Tak ada ok. Jadi macam mana? Kita buat sifir kat sini eh. 1,000. Ya, kita buat sifir 1,000. Dah pasti 2,000 eh. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000 dan 6,000. Ok, kat situ ada. Jadi berapa kali 1,000? Iaitu 6 eh. Okay, jadi kita tulis kat atas ni 6. Kemudian kita tulis 6,000. Kemudian kita tolak. Dan hasilnya ialah 3 tolak sifar 3, 5 tolak sifar 5, 4 tolak sifar 4 dan 6 ni sifar lah. Selesai. Jadi jawapannya menghasilkan 6 dan baki 453. Namun demikian, apabila kita masuk di tajuk perpuluhan, kita tak boleh tinggalkan baki macam ni. Jadi macam mana kita nak hapuskan baki ni? Kita perlu wujudkan titik perpuluhan. Dalam masa yang sama, kita turunkan, buat sifar. Okey, macam ni. Okay, kemudian, kita turunkan sifar dekat sebelah. Jadi, nombor sekarang ialah 4,530. Jadi, berapa kali 1,000 jawapan 4,530? Tak ada. Yang hampir sudah pasti 4,000 iaitu 4. Jadi, kita tulis 4. Kita tulis 4,000. Okay. Dan seterusnya kita tolak. Kita tolak sifar 3 tolak sifar 3, 5 tolak sifar 5, 4 selesai. Okey, masih lagi ada baki kat sini. Jadi selagi mana ada baki, selagi itulah kita akan tambah sifar dekat belakang. Bila kita tambah sifar dalam masa yang sama, kita turunkan sifar itu. Jadi nombor yang baru sekarang ialah 5,300. Jadi berapa kali 1,000 jawapan dari 5,300? Tak ada, yang hampir ialah 5,000. Okey, jadi 5. Kemudian kita tulis 5,000. Okey, biarkan dia jarak macam ni kelas. Kita yang penting kita ikut nombor dia, okey. Dan kita tolak. Okay, sekarang kita tolak. Sifar, sifar. Okey, 3 tolak sifar 3 dan 5 habis. Okay, masih lagi ada baki 300. Jawapan dia kita boleh cakap 6.45 baki 300. Okey,
Jadi, seperti cikgu cakap tadi, kita perlu hapuskan baki ni dengan kita letak sifar dekat belakang dan kita turunkan. Bila kita turunkan, kita dapat nombor yang baru ialah 3,000. Jadi, kita tanya berapa kali 1,000 jawapan 3,000. Okay, ada kat sini 3,000 iaitu 3. Jadi, kita tulis 3. Kita tulis 3,000. Okay, kemudian, kita tolakkan. Dan jawapan dia selesailah sifar semua. Okay? Okay, jadi ini jawapan dia. Sifar. Jawapannya ialah 6.453. Okay? Ini kaedah yang pertama iaitu kaedah bentuk lazim. Namun demikian, cikgu ada satu lagi kaedah iaitu menggerakkan titik perpuluhan. Okay, tapi nombor ini bukan nombor perpuluhan, ini nombor bulat. Okay, apa yang kita perlu tahu kelas, setiap nombor bulat ialah nombor perpuluhan juga. Okay? Bila mana kita letak saja titik perpuluhan di kat ujung. Okay? Jadi kita tukar dahulu nombor ini kepada perpuluhan. Macam mana? Jadi kita tulis nombor yang baru ialah 6,453. Kita cuma letak titik perpuluhan saja, letak perpuluhan sifar. Jadi kita akan bahagi dengan 1,000. Okay, cikgu rapatkan ya 1,000 ni. Bila kita bahagi 1,000, kita boleh gerakkan titik perpuluhan. Ingat, kalau kita bahagi, kita akan gerakkan ke kiri. Okay. Berapa langkah bergantung pada sifar. Oleh kerana ada 3 sifar, jadi kita gerak 3 kali. 1, 2, 3. Titik perpuluhan sudah berubah kat situ kelas. Jadi jawapannya kita boleh, kalau kita nak salin semula, kita boleh jawab jawapannya ialah 6.453. Okey, sama macam bentuk lazim. Okey, jadi kita ada dua kaedah. Jadi terpulanglah awak nak pilih yang mana satu. Okey, cikgu tunjukkan kedua-duanya. Namun demikian, soalan ni sebenarnya dia nak menunjukkan kita buat bentuk lazim lah. Okey, tapi kita takut keliru lah. Okey, dia banyak sangat sifar dia. Okey. Kita teruskan dengan soalan B. Okey, sama juga seperti soalan A, iaitu dibahagi dengan 1,000. Jadi 42,193 dibahagi 1,000. Maka kita perlukan CK 1,000 lah. Okey. Jadi cikgu buat dua kaedah, satu bentuk lazim dan satu lagi kaedah menggerakkan titik perpuluhan. Cuma nombor ini cikgu tukar siap-siap nanti jadi nombor perpuluhan. Okey. Okey, jadi macam mana? Sudah pasti kita kena ada CP 1,000 kan? Tapi macam tak ada ruang kat sini kelas. Okey, cikgu tulis kecil sikit eh. Jadi kita akan ambil 4 ni iaitu 4,000 terus. Okey. Jadi 4,290. Okey. Okey, jadi nombor dia sudah pasti 4,000 kan? Okey, macam ni eh. Cikgu tulis rapat eh kelas. Takut tak muat. 1,000. 2,000, 3,000, 4,000. Ha, kan? Jadi 4 lah. Jadi nak kat mana nak tulis? Ha, atas 9 ni. Okay, kemudian kita tulis 4,000. Dan kita tolakkan. Sembilan tolak sifar, 9. Satu tolak sifar, 1. Dua tolak sifar, 2. 4 selesai. Okay, ini nombornya. Kita belum habis lagi. Kita turunkan 3. Okay, jadi nombor sekarang 2,193. Yang hampir dengan 2,000 ni ialah 2,100 ni ialah 2,000 iaitu 2. Jadi kita pilih 2. Pilih 2,000. Kemudian kita tolak. Tiga tolak sifar, 3. 9 tolak sifar, 9. 1 ni tolak sifar, 1. 2. Selesai. Jadi jawapannya ialah 42 baki. 42,193 ni baki. Tetapi okay, seperti cikgu cakap, ini ialah tajuk nombor perpuluhan. Jadi cara untuk kita hapuskan baki ni, kita letak titik perpuluhan dan kita wujudkan satu sifar.
Kemudian kita turunkan. Jadi kita turunkan nombor yang terakhir ialah 1930. Jadi sudah pastilah 1, 1000 kan. Jadi 1000, kita tulis 1000. Dan kita tolak. Sifar 3 tolak sifar 3, 9 tolak sifar 9. Okey. Kemudian masih lagi ada selagi mana ada baki ni kita letaklah sifar. Dan kita turunkan sifar. Jadi nombor sekarang ialah 9300. Okey. Jadi berbalik pada sifar kita, kita akan tulis sifar kita sampai 9000 lah. Okey. Maksudnya macam sifar 1 lah 9000 kan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1000, 9000 kan. Okey, cikgu padam sikit eh. Okey, maksudnya 9000 pula eh. Okay, so kita tulis sini 9. Tulis 9, tulis 9000. Kenapa lebih kecil? Kerana untuk kita mudahkan kita tolak. Jadi bila kita tolak, bolehlah 9300 tolak 9000. Oh, sekejap. Dapat 300. Sifar, sifar 3. Okay, dan akhir sekali, kita buat lagi satu sifar dan kita turunkan. Kita turunkan, nombor yang sekarang ialah 3,000. Jadi sifar 1,000, berapa kali 1,000 jawapan 3,000? Sudah pastilah 3 kan, 3,000. Jadi tulis 3, tulis 3,000. Okay, kemudian kita tolak. Okay. Cikgu tak nafikan kaedah ni agak panjang. Okay. Sebab nombor dia banyak kan. Okay, jadi kita tulislah. Tolak dah selesai. Maka jawapannya ialah 42.193. Okay, ini kaedah pertama. Okay, kaedah kedua, kita menggerakkan titik perpuluhan. Tapi di mana titik perpuluhan nombor ni? Sebab nombor ni nombor bulat. Okay, seperti cikgu cakap, setiap nombor bulat, titik perpuluhannya di hujung belah kanan. Jadi cara dia, nombor ini kita jadikan nombor perpuluhan. Jadi apa nombor perpuluhannya? Nombornya ialah 42.193.0. Dan kita akan bahagikan dengan 1,000. Bila kita bahagi 1,000, kita boleh gerakkan titik perpuluhan ke kiri sebanyak 3 kali langkahnya. 1, 2, 3. Okey, kenapa 3 kali? Kerana kita bahagi dengan 3 sifar ini. Maka kita dapat jawapannya yang terakhir iaitu 42.0. Kita sekadar tulis 193 sahaja. Sifar belakang tak ada nilai. Okey. Jadi kalau ditanya adakah sama? Ya, sama. Okey. Cuma ada dua kaedah yang berlainan. Okey, ikut pada cikgu masing-masing. Cikgu minta buat macam mana eh? Cikgu awak buat, minta awak buat betul lazim ataupun menggerakkan titik perpuluhan. Okey. Jadi itulah dia soalan kedua ataupun soalan B. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan C. 507 bahagi 1000. Jadi berapa, kita tengok sini, cikgu dah buat bentuk lazim awal-awal. Berapa kali 1000 jawapan ni 500? Okey, sudah pasti tak ada kan? Okay, bila tak ada, tengok kan, sifar 1000 sudah pasti kita memulai dengan 1000. Lepas tu 2000. Dia tak ada pun 500 kan? Yang ada 3000, ribu-ribu lah eh. 4,000, okay. Dan seterusnya 5,000. Okay, jadi soalan ni kalau 500 tak ada, jadi kita buat sifar. Okay, sifar tak ada. Oh, sekejap. Yang hitam. Okay, sifar. Sifar. Jadi sifar. Kemudian kita tolakkan. Jadi sudah pasti nombor yang sama. Dan inilah bakinya. Jawapan ni sifar. Tapi kita wujudkan satu titik perpuluhan
Dalam masa yang sama, kita letak satu sifar. Kemudian kita turunkan, kita dapat nombor sekarang ialah 5,070. Okay, kalau 5,070, berapa kali 1,000 jawapan 5,070? Tak ada. Tapi yang ambil ialah 5,000. Okey, kita akan buat sini 5. Kita buat 5,000. Dan kita tolak. Kita dapat sifar, tujuh tolak sifar, tujuh. Kemudian sifar lah, kita biarkan. Okey, jadi 70, okey. Kemudian apa kita buat? Kita wujudkan satu sifar dan kita turunkan. Turunkan, nombor sekarang ialah 700. Okey, tak ada kan? Yang paling kecil ialah 1,000. Berapa kali 1,000 dapat 700? Eh, kita tanya ni. Berapa kali 1,000 dapat 700? So, tak ada. Kita tulis sifar. Jadi, kita tulis sifar sekali lagi. Kita tolakkan. Okey. So, nombor yang sama. Kemudian, air sekali. Kita wujudkan satu lagi sifar. Sekejap ni, 7 tolak. Sifar 7 kan? Okay. Kita wujudkan satu sifar dan kita turunkan. Jadi kita turunkan, kita dapat 7,000. Jadi berapa kali 1,000 jawapan 7,000? Sudah pastilah 7. Okey, ini 5,000, 6,000 dan 7,000. Jadi 7 kat sini dan kita bawa tulis bawah ada 7,000. Seterusnya kita tolakkan. Bila tolak, maka kita dapat menjawab soalan ni. Okey, sifar. Jadi jawapannya ialah sifar perpuluhan 5,7. Okey, ini kaedah bentuk lazim. Okay, seterusnya cikgu akan tunjukkan kaedah cepat dengan menggerakkan titik perpuluhan. Okey. Jadi macam mana setengah murid atau cikgu terus dia letak. Okay? Tapi sebab cikgu nak tunjukkan ke awak, cikgu akan tunjuk satu persatu lah. Maksud cikgu, nombor bulat ini bertukar menjadi nombor perpuluhan, iaitu 507 perpuluhan sifar. Jadi nombor ini kita akan bahagikan dengan 1,000. Okay. Kita menggerakkan titik perpuluhan cuma jika dibahagi dengan 1,000. Atau 100 atau 10 sahaja kan eh. Kalau bahagi nombor bulat tak boleh. Okay? Kita akan bahagi macam bentuk lazim. Kaedah cepat ni untuk bahagi macam ni sahaja. Okay? Jadi cara dia, kita gerakkan titik perpuluhan sebanyak 3 kali ke kiri. Jadi gerak 1, 2, 3. Bila gerak ke depan, satu ruang kosong ni kita tak sifar. Ini bermakna jawapannya ialah, di bawah ni ialah, sifar perpuluhan 5,7. Okey, sama kan? Jadi inilah dia jawapan untuk soalan C. Okey, namun demikian bentuk lazim lah yang paling asas, yang paling betul. Okey, kaedah B ni cikgu tak galakkan. Kita takut apa kemahiran yang kita gerakkan ni kita tak faham nanti. Okey, okay, cuma kaedah cepat boleh. Kertas 1 boleh, kertas 2 cikgu sarankan kita buat bentuk lazim. Kita teruskan dengan soalan D. 5.8 bahagi 4. Okay, jadi kaedah ni tak boleh nak gerak titik perpuluhan. Sebab apa? Sebab dia bahagi 4. Dia berbeza dengan soalan C. Eh? Bahagi 1,000. Soalan B pun bahagi 1,000. Soalan A pun bahagi 1,000. Tapi soalan D dia bahagi 4. Jadi kita tak boleh nak gerakkan. Kita terpaksa buat macam nombor bulat lah. Okay. Jadi berapa kali 4 jawapan dia 5. Kita tulis sifir kat sini, okay. 4 8, okay. Jadi 5 ni hampir dengan 4. Kita tak boleh tulis 8, kita tulis 1. Tulis 1, tulis 4 dan kita tolakkan. 5 tolak 4, 1. Kemudian ada titik, kita letak titik dan kita turunkan 8. Okay. Kita nak turun sengit macam ni boleh tak kelas? Okay. Kalau kita tulis sengit ni.
Boleh tak? Bukan kata tak boleh, boleh eh. Tapi kita keliru nanti eh. Lebih baik kita biarkan je 8 itu turun betul-betul, okey. Kita turun je 8 kat sini. Kita baca 18 lah macam ni. Janganlah kita baca 108 letak sifar pula. Itu tak betul eh. Okey, jadi 18 kita sambung sifar kita. 4, 8, 12. Sekejap. 12, 16, 20. Bila lebih je kita berhenti. Okey, jadi yang hampir ialah 16 iaitu 4. Jadi tulis 4. Oops. Tulis 4. 4 kali 4, 16. Dan kita tolakkan. Dapat 8 tolak 6, 2. 1 tolak 1, biarkan eh, sifar jawapan dia. Okey, jadi bagi 2. Okey. 1.4 bagi 2. Okey, seperti biasa cikgu cakap, kita jangan tinggalkan baki macam ni. Kita tambah titik perpuluhan. Oleh kerana nombor ni dah ada titik perpuluhan, kita tak perlu tambah. Apa yang kita perlu tambah, kita tambah sifar sahaja. Okay. Kemudian, kita turunkan sifar ni, dia jadi nombor yang terbaru ialah 20. Jadi, berapa kali 4 jawapan 20? Dekat sini dah ada iaitu 5. Jadi, kita tulis 5. 5 kali 4, 20. Okay, bila dia dah semua sifar macam ni, barulah kita dapat berhenti. Eh. Maka jawapannya ialah 1.45. Baiklah, kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan E. 206.99 bahagi 35. Dekat sini, kita nak membahagi dengan nombor 2 digit. Jadi cara dia, seperti biasa kita perlu ada sifir. Kali ini cikgu nak memperkenalkan kaedah membuat sifir 2 digit, iaitu kaedah tulang ikat. Okay. Setengah, kalau siapa ikut cikgu punya video, cikgu pernah buat kalau bahagi nombor bulat, cikgu buat tulang ikan. Macam mana? Okay. Kita buat sifir 3 dan 5. Okay. Jadi kita buat sifir. Kita perlu ada sifir. Macam mana pun kita kena ada sifir. Jadi sifir yang terlibat ialah sifir 3 dan sifir 5. Kita buat sifir 3 dulu eh. 3, kita terus 6 eh. 6, 9, kemudian 12, sampai 5 cukup lah. 5 kali 3 eh. Kemudian 15. Sifir 5 pula, 5. 10, 15, 20, 25. Kita buat sikit-sikit. Kemudian kita tambahkan. Okey, ini memang 35 lah. Ini 1, okey. Ini 1. Yang kedua, bila macam ni, 6 ni kita tambah dengan 1, dia jadi 7. Jadi 7, sifar ni, sa ni kita kekalkan. Jadi 70. Ini pun sama, 9 tambah 1 jadi 10. Jadi kita dapat 1 sifar 5. Kemudian 12 tambah 2, 14. Jadi kita tulis 1, 4 sifar. Dan akhir sekali 15 tambah 2, kita dapat 17. 1, 7, 5. Okay, cukup setakat ni. Kita tengok sifar kita. Berapa kali 35? Nombor yang hampir dengan 206. Kita ada 175. Okey, jadi kita terpaksa sambung lagi sifir. Okey. Jadi alang-alang kita sambung habiskan. 15, lepas tu 18. Oh, sekejap. 18, kemudian 7 kali 3, 21, 24 dan 27. Seterusnya sifir 5, 25, 30, 35, 40 dan 45. Kita tambahkan 18 tambah 3, 21. Jadi 21 sifar. 21 tambah 3, 24. 245. 24 tambah 4, 28. 28 sifar. Dan 27 tambah 4, kita dapat 31. 315. Sekarang 206 hampir dengan 175.
Jadi berapa? Ini 2, ini 3, 4, 5. Jadi 5 lah. Kita tulis atas ni 5. Tulis sini 175. Dan kita tolak. 6 tolak 5, 1. Sifar tolak 7 tak boleh. Pinjam jadi 10. 2 kurang jadi 1. 10 tolak 7, 3. 1 tolak 1. Sifar kita biarkan. Okey. Jadi 31, kita letak titik, kita turunkan 9. Nombor sekarang ialah 319. Yang hampir ialah 315, iaitu 6, 7, 8 dan 9. Jadi kita tulis ni 9, kita dapat 315. Kita tolakkan, kita dapat 9.54. Okay, dua-dua ni sifar lah. Jadi apa kita buat sekarang? Kita turunkan 9. Turunkan 9. Nombor sekarang ialah 49. 49, 1, 35. Jadi tulis 1. Tulis 35. Kita tolakkan. 9 tolak 5, 4. 4 tolak 3, 1. Jadi ini bakinya. Tapi kita tak boleh tinggalkan baki. Bila tak boleh tinggalkan baki, kita kena letak titik. Tapi titik pun dah ada. Jadi kita letak sifar. Kemudian kita turunkan. Jadi kita turunkan, kita dapat 140. Jadi sifar kita 140 ni ada 4. Okay. Jadi kita dapat sini 4. Dapat 140 juga. Kita tolak. Bila kita tolak, semua jawapan dia sifar. Jadi inilah dia jawapan untuk soalan E, iaitu 5.914. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan F. 9,574 perpuluhan sifar 96 bahagi 28. Okay, jadi bila nak bahagi 28, seperti biasa kita perlu ada sifar 28. Jadi kita akan buat berapa kali 28? 95 terus kan, sekaligus. Okay. Jadi kita perlu ada sifar. Kali ni, kalau tadi kita tengok cikgu buat kaedah tulang ikan. Okay, dia macam tu kan, dia bentuk tulang sebenarnya eh. Kalau awak perasan dia macam ni, dia macam tu. Itu yang cikgu cakap tulang ikan. Okey. Itu tulang ikan ya. Okey, jadi kita akan buat kaedah penambahan berulang ataupun repeat addition. Jadi kita akan buat yang hampir dengan 95. Okey. Kita akan buat 28 tambah 28. Tambah-tambah saja. Okey. Jadi 28 tambah 28, kita dapat 16, 56. Okey, ini ialah 2. Okey, jadi tambah 28 lagi, kita dapat 14, 8. Okay, kemudian, kita akan tambah lagi 28. Kita dapat 12, 10, 11. Okey, 112 dan lebih eh. Jadi yang hampir 84 ni iaitu 3. Jadi tulis 3. Tulis ni 84. Kemudian kita tolakkan. 5 tolak 4, 1. 9 tolak 8, 1. Kita turunkan 7. Kita dapat 117. Jadi kalau kita nak sambung pun, tak payah ni kat dia ni 112 ke. Kalau kita tambah lagi eh. Misal kita tambah mesti lebih eh. Tambah 28. Jadi dia jadi apa? 10. 4. 1 4 sifar. Maka yang hampir ialah 1, 1, 2. Okey. Ini ialah 1 ni. Sekejap. 10, 11. 1, 1 kan. Okay, jadi ini ialah 4. Jadi kita tulis 4. Oops. 4 T112.
Kemudian kita tolak, kita dapat 7 tolak 2, 5. Okey, 4 ni habis. Kita turunkan 4. Nombor sekarang ialah 54. Yang hampir ialah 1 sendiri. Jadi 28. Kita tolakkan, 4 tolak 8 tak boleh, pinjam jadi 14, 5 kurang 1 jadi 4. 14 tolak 8, 6, 4 tolak 2, 2. Kemudian ada titik perpuluhan dan kita turunkan sifar. Nombor yang sekarang ialah 260. Kemudian kita sambung sifar kita. Sampai nombor 26 sifar ataupun hampir. Jadi 28 tambah jadi 8, 6, 1 tambah 28, 16, 1, 9, 1 tambah 28, 14, 10, 12, 2. Kemudian tambah lagi 24, 28. Dapat 12, 5, 2. Ini ialah 5, ini ialah 6, 7, 8 dan 9. Jadi yang hampir ialah 9, 2, 5, 2. Jadi kita tulis 9, tulis 2, 5, 2. Kemudian kita tolakkan. Sifar tolak 2, pinjam jadi 10, ni jadi 5. 10 tolak 2, 8. Kemudian 5 tolak 5, sifar. 2 tolak 2 pun sifar. Kita turunkan 9. Nombor sekarang ialah 89. Yang hampir ialah 84, iaitu 3. Jadi tulis 3, tulis ni 84. Okey. Kemudian kita tolakkan 9 tolak 4, 5. 8 tolak 8, habis. Kita turunkan 6. Nombor sekarang ialah 56. Okey, ada kat sini 56, iaitu 2. Okey, so cikgu tulis kecil eh. Okey, sebab tak ada ruang eh. Okey, so sifar. Okey, dah selesai. Maka jawapannya ialah 341.932. Okey, yang penting ni dia, iaitu sifar. Kalau 2 digit, kita ada 2 cara. Pertama, kita buat penambahan berulang ataupun kita buat tulang ikan. Tapi ada cara terbaik iaitu kita hafal. Tapi bukan semua orang dapat menghafal sifar 28. Okay. Kemudian kita teruskan dengan soalan G. 84.7 bahagi 10. Okay, soalan G ni macam soalan nombor ABC tadi. Okay, dia bagi 1000 yang ada sifar dan 1. 10, 1000 atau 100 kita boleh buat kaedah cepat. Tapi ni cikgu dah buat kaedah cepat. Tapi cikgu nak tunjukkan juga cara bentuk lazim. Okay? Jadi sifar 10, berapa kali 10 jawapan dalam 84? Sudah pastilah 8, iaitu 80. Jadi tulis 8, 80. Okay? Iaitu 4 kali sifar 4. Okay, sifar dia macam mana? Sifar dia 10, 20. 10, 20. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Okey. Okey, jadi itu sebab cikgu dapat 80. Okey, kemudian ada titik perpuluhan, jadi kita letak dan kita turunkan 7. 47 yang hampir 40, jadi kita tulis 4, tulis 40. Kita tolakkan, dapat baki iaitu 7. Jadi, kita buat apa sekarang? Seperti cikgu cakap sebelum ni, kita tambah sifar dan kita turunkan sifar tu. Nombor sekarang ialah 70.
Jadi CV 10 yang hampir dengan 70 memang di sini 7. Okey, so 70. Okay, jadi inilah dia jawapannya, iaitu 8.47. Okey, ini kaedah bentuk lazim. Kaedah satu lagi, kita menggerakkan titik perpuluhan. Soalan ABC tadi tak ada titik perpuluhan, okey, dia ialah nombor bulat. Jadi sebab tu cikgu wujudkan titik perpuluhan. Tapi kalau nombor ataupun huruf G ni dah ada titik perpuluhan, so dah mudah kerja kita. Kita cuma gerakkan titik perpuluhan. Berapa kali? Ke kiri? Satu kali. Kenapa? Sebab satu sifar. Jadi kita gerak saja celah-celah tu. Jadi nombornya ialah terus dapat 8.47. Selama kita kata berapa saat saja, 8.47. Okey, sama jawapannya. Okey, kita teruskan dengan soalan H. 1013 bahagi 100. Jadi seperti biasa kita perlu ada CV, iaitu CV 100. Okey, ini bentuk lazim dan satu lagi kaedah cepat. Jadi CV 100, 100, 200, 300, 400. Okey, cukuplah dulu eh. Okey, jadi kalau 100, kita akan ambil satu lah kat sini. Kita akan ambil sekaligus 101 terus ni. Berapa kali 100 dapat 101? Kita pilih 1. Sebab dia dapat 100. Okay, kita tak boleh ambil 200 eh. Ambil 100. Bila tolak, dapat 1. Kemudian turunkan 3. Dapat 13. Berapa kali 100 dapat 13? Tanya eh. Kita tanya ini nombor ni. Berapa kali 100 dapat 13? Okey, tak ada kan. Yang hampir yang ada ialah 100. Tapi ni 13. Bila tak ada, kita letak sifar dan letak sifar. Kita tolakkan, dapat baki 13. Okey, oleh kerana ini nombor bulat, maka kita akan wujudkan satu titik perpuluhan dan kita wujudkan sifar. Kemudian kita turunkan sifar tu jadi 130. 130, berapa kali 100 dapat 130? Kita pilih 1 kali 100. So, pilih 100. Kita tolakkan, dapat sifar 3. Masih lagi ada baki. Selagi mana ada baki, kita letak sifar. Kemudian, kita turunkan sifar ni. Kita jadi nombornya ialah 300. Bila 300, berapa kali 100 dapat 300? 3 kali 100, 300. So, 3. Okay. Jadi jawapannya ialah yang ke atas tu ya, iaitu 10.13. Ini kaedah bentuk lazim. Kaedah kedua atau satu lagi iaitu menggerakkan titik perpuluhan. Tapi seperti cikgu cakap sebelum ni, ini ialah nombor bulat. Jadi kita kena jadikan dia sebagai nombor perpuluhan. Cara dia, kita cuma salin semula nombor itu dan letak titik di hujung belah kanan. Letak sifar sekali. Okey. Nombor ini kita akan bahagikan dengan 100. Jadi apa kita buat? Kita akan gerakkan titik perpuluhan sebanyak 2 kali. 1, 2. Kenapa 2 kali? Sebab ada 2 sifar kat sini. Maka kita dapat jawapannya iaitu 10.13. Okey. Jadi jawapan ni sama dengan jawapan bentuk lazim. Kita teruskan dengan soalan seterusnya, soalan I. 673.2 bahagi 100. Jadi kita akan buat kaedah yang pertama, iaitu bentuk lazim. Okay, jadi kita perlukan bantuan CV 100. Jadi kita ambil 600 terus eh. Jadi berapa kali 100 dapat 673? Sudah pasti 600. Kita tulis kat sini 100
200, 300, 400, 500, 600. Okay, kalau kita ambil 7, kita dapat 700. Maka tak boleh. Kita akan ambil 7, tak boleh 6 lah eh. Boleh 6. Tulis 600. Kemudian kita tolak. 3 tolak simpan 3, 7. Tolak simpan 7. Kita letak titik perpuluhan dan kita turunkan 2. Nombor sekarang ialah 732. Berapa kali 100 732? Sudah pasti 7 kali 100 iaitu 700. Jadi kita tulis 7, tulis 700 dan tolak. 2, 3. Kemudian ada baki 32 ni, maka kita akan wujudkan satu sifar dekat ujung dan kita turunkan. Jadi nombor sekarang ialah 320. Berapa kali 100 dapat 320? Tak ada. Yang hampir ialah 300. Jadi kita tulis 3. Kita tulis 300 dan tolak. Sifar 2. Masih lagi ada baki. Maka selagi ada baki, kita letak sifar di kat belakang dan kita turunkan. Nombor sekarang ialah 200. Jadi berapa kali 100 dapat 200? Sudah pasti 2. Iaitu 200. Kemudian kita tolak dan selesai. Jadi inilah dia jawapannya, iaitu 6.732. Okey, ini kaedah bentuk lazim. Kaedah satu lagi, kita boleh menggerakkan titik perpuluhan kerana nombor yang nak dibagi itu ialah 100 atau 10 atau 1000. Jadi kalau 100, seperti biasa, kita gerakkan titik perpuluhan ke kiri. Dua kali ke kiri kerana dia ada dua sifar. Okay. Kita tak perlu tukar nombor perpuluhan sebab nombor ini memang sedia ada nombor perpuluhan. Jadi nombornya yang baru ialah kita dapat 6.732. Okey, sama kat sini. Okey. Kat sini ada dua kaedah lah. Cuma kebiasaannya kalau nak cepat kita buat kaedah menggerak titik perpuluhan, tapi untuk kertas satu dia minta. Okey, jadi ini ada soalan I. Maka dengan itu tamatlah sudah ulang kaji kita pada hari ini untuk tajuk bahagi perpuluhan bagi muka surat 88. Yang baik itu daripada Allah SWT, manakala yang tak baik itu adalah daripada kelemahan dan juga kekurangan cikgu sendiri, dan cikgu minta maaf. Jadi sekian daripada cikgu, terima kasih dan jumpa lagi.